Hai, Assalamualaikum. Dalam video kali ini, cikgu akan uh, bincang tentang Kepler's Laws. Okay, so cikgu ringkaskan Kepler's Laws ni ada tiga. Okay, first, second and third laws. First law, Kepler's first law, dia cerita pasal hukum orbit. Okay, kat sini dia tulis, all planets move in elliptical orbits with the sun at one focus. Maksudnya, sun duduk tengah-tengah. So planet lain akan pusing, mengorbit ataupun mengelilingi uh, sun tu. So ini dipanggil Kepler's first law. Okay, so jom kita tengok dalam detail. Okay, planet dekat dalam solar system ni dia ada orbit ataupun dia mengorbit matahari dalam bentuk ellipse ataupun elliptical. So elliptical ni uh, kalau dalam bahasa Malaysia kita kata bujol lah eh dia dia tidak begitu bulat dia bujol sikit macam telur ayam tu. So figure 3.25 uh, shows the sun always stays on the focus of the ellipse and the major axis is longer than the minor axis. So major axis tu yang melintang while, while minor axis tu yang menegak. So ni kita punya major axis. Okay. Dan yang ini ialah kita punya minor minor axis. Okay, so the radius of orbit is the average value of the distance between the planet and the sun. So, maksudnya kita nak tahu radius dia mengorbit ni, bila kita kata radius, sebenarnya kita nak refer dia kepada bulatan. Jadi, macam mana kita nak tahu uh, radius, eh? sedangkan uh, benda ni ataupun dia orbit pada bentuk elliptical. Jadi, apa dia buat ialah dia ambil average value distance antara planet dengan sun tu. So, maksudnya planet ni ke sini, dia ambil jarak. Okay. So bila dia ambil jarak. Uh, bila planet dekat sini. Dia ambil jarak. Okay. Kemudian dia totalkan dan berapa kali dia ambil tu. Dia bagi dan kita akan dapat dia punya radius. So radius ni dalam bentuk average distance lah. Average value of distance antara planet dengan sun tu. Okay. Seterusnya cikgu nak ceritakan tentang Kepler's Second Law. Okay, Kepler Second Law, dia cerita pasal law of areas. Okay, berapa luas area tu. So, ah, uh, dia tulis kat sini, a line that connects a planet, okay, a line that connects a planet to the sun sweeps out equal areas in equal times. Okay, contoh kat sini, dia bagi ah uh, matahari kat tengah tu. Katakan ah uh, kita ada satu planet yang bergerak dari titik A ke titik B. Okey, so planet tu bergerak dari titik A ke titik B. So ni gerakan planet tu masa dia dekat AB. Kemudian planet tu terus bergerak sampai dekat titik C dengan D. Okey, so ini jarak yang dia ambil. Kalau ikut Kepler Second Law, kat sini, masa yang dia ambil untuk gerak dari A ke B dengan masa yang dia ambil untuk gerak dari C ke D semestinya sama. Okey, walaupun jarak A ke B ni Uh, lebih jauh berbanding jarak C ke D Tapi dia sama Kenapa sama? Sebab masa dekat A ke B Planet tu akan bergerak laju Berbanding gerakan dari C ke D Okay so kat sini dia punya speed tinggi Kat sini speed dia rendah Sebab apa? Sebab kita nak achieve the same time taken Untuk cover jarak tu Okay, sekarang kita tengok Kepler's Third Law. Kepler's Third Law ni pasal hukum period ataupun tempoh masa. Okay, kat sini dia kata, the square of the orbital period of any planet is directly proportional to the cube of the radius of its orbit. Maksudnya, kalau dituliskan dalam bentuk formula, dia akan jadi ni. Okay, so apa yang dia cakap tu? T squared directly proportional to the radius cube. So a planet which orbits with a larger radius has a longer orbital period. Sebab apa? Sebab dia directly proportional. Okay, so maksudnya kalau R tinggi, maka time taken dia pun ataupun period akan jadi lebih tinggi. As such, dia kata kat sini, planets which are further from the sun takes a longer time to complete one orbit around the sun. So, bumi ambil masa berapa lama mengelilingi matahari? Setahun lah kan? Okay, one year. Kalau planet uh, Saturn, berapa lama nak mengelilingi matahari? Nak buat satu putaran lengkap, Saturn ambil masa 29.5 tahun. Yang jauh lagi, Neptune. Dia ambil masa 164.8 tahun. Jadi kalau awak tengok kat sini, semakin jauh dia daripada matahari, semakin lama masa yang dia ambil untuk uh, mengelilingi ataupun melengkapkan satu putaran lengkap. So itulah law of orbit Cuma untuk Kepler's third law ni Dia ada formula Jadi kita boleh guna formula untuk menyelesaikan uh, Persoalan lah Okay jadi kat sini Formula uh, Apa the, the law of period tu Kita boleh dapat uh, Keluarkan Uh, formula T dengan menggunakan Formula uh, gravitational Universal of gravitation Dan juga centripetal force Okay so kat sini Dia tunjukkan formula centripetal force Dan gravitational force Okay sama macam video yang sebelum ni cikgu tunjuk Cuma that, that time kita cari Mass of earth ataupun mass of sun tu yang kita jadikan M sebagai subjek so dalam uh, Kepler's third law ni kita kena jadikan T sebagai subjek so boleh cuba sendiri uh, tengok video yang cikgu tunjuk mass of sun atau mass of earth tu untuk dapat idea macam mana nak guna formula tu dan terbitkan uh, formula untuk period ataupun Kepler's third law So sepatutnya bila awak buat awak akan dapatlah formula ha, macam kotak ni yang kat bawah ni. Kita akan dapat T squared sama dengan 4 pi square over GM eh? darab dengan R cube. So ini formula untuk cari time taken untuk dia orbit.